Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Nur Hazmer Iwani Beta Berhazak Nombor metrik 290222 Hari ini saya akan membentangkan tentang lingkaran organisasi sebuah syarikat yang telah kami pilih untuk bual seorang pengurus di syarikat ini Okey, uh, syarikat yang kami pilih ini ialah sebuah syarikat frozen food iaitu Nazla Enterprise Ia ditubuhkan pada 12 Mei 2005 Nazla Enterprise ni beroperasi di Kota Tinggi Johor uh, Nazla Enterprise ni dulunya dimulakan uh, oleh bapanya Encik Isya bin Abdul Majid Dan sekarang legasinya telah diteruskan oleh anaknya Encik Muhammad Syazrin Hakim bin Isya okay, uh, Nazla Enterprise ni dia menjalankan aktiviti pemprosesan makanan sejuk beku tradisional di bawah jenama Nazla Nazla Enterprise telah menghasilkan 15 jenis produk sejuk beku Antaranya Kari puff, samosa, donat, roti Bung, pau goreng, cucu badak dan sebagainya. Okey, Nazla Enterprise ni telah menerima pensijilan halal jakim dan pensijilan mesti daripada KKM. Nazla Enterprise juga turut mendapat sokongan daripada agensi kerajaan seperti Felda, Farma, Jabatan Pertanian serta bantuan kewangan daripada Bank Pertanian Malaysia. Misi syarikat Nazla Enterprise adalah menjadikan produk Nazla sebagai pilihan utama pengguna di seluruh Malaysia dengan mengekalkan kualiti mengikut piawaian pensijilan halal Malaysia dan HACCP HACCP. Seterusnya, misi Nazla Enterprise pula ialah menjamin rasa dan kualiti produk dalam setiap pengeluaran harian serta memastikan keselamatan makanan mengikut spesifikasi food safety and quality division. Antara objektif Nazla Enterprise adalah yang pertama, memperluas variasi kuih tradisional ke peringkat antarabangsa melalui promosi produk tempatan. Yang kedua, memastikan semua proses penghasilan produk selamat dan berkualiti tinggi untuk pengguna akhir. Dari segi pasaran sedia ada, Nazla Enterprise telah berjaya menembusi pelbagai rangkaian pasaraya utama. Contohnya di area Kuala Lumpur dan Selangor, pihak Nazla telah memasuki Luluh Hypermarket Pasaraya Billion dan juga Big Ten. Di area Johor pula pihak Nazla telah memasuki Pasaraya Masli. Pasaraya Masli ni hanya ada di sekitar Johor okay, Seterusnya, syarikat Nazla juga telah menjalankan kerjasama OEM iaitu Original Equipment Manufacturer dengan beberapa rakan strategik Iaitu Felda Felda ni di bawah Felda ada satu jenama iaitu Felda Best Pihak Felda telah uh, OEM bersama pihak Nazla mengeluarkan beberapa jenama produk di bawah Felda Best uh, Di samping itu pihak Nazla juga mempunyai lebih 150 orang stokis yang mengedarkan produk di seluruh Malaysia Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Sadatul Amirah binti Ruslan, nombor matrik 290456. Saya akan membentangkan tentang strategi komunikasi perundingan Nazla Enterprise berdasarkan temu bual bersama pemilik syarikat iaitu Encik Syazrin Hakim. Yang pertama sekali, Nazla Enterprise mengamalkan komunikasi yang tersusun berpandukan SOP syarikat dan setiap perundingan yang dijalankan secara rasmi melalui mesyuarat yang direkodkan dalam minit untuk memastikan ketulusan maklumat. Yang kedua, Setiap jabatan memainkan peranan penting seperti CEO membuat keputusan utama keuangan menilai kos, operasi memastikan kualiti dan stok manakala perundangan memastikan semua proses mengikut dasar syarikat yang ketiga syarikat menggunakan mesyuarat bersemuka sebagai kaedah utama sebelum perundingan berlaku wakil syarikat menjalani latihan persediaan dan menggunakan skrip komunikasi ringkas supaya perbincangan lebih teratur dan profesional yang keempat dalam menghadapi cabaran seperti isu harga dan kualiti mentah, Naza Enterprise mengamalkan pendekatan win-win dengan mendengar secara aktif agar kedua-dua pihak dapat manfaat uh, tanpa menjejaskan kualiti produk akhir sekali syarikat menilai kejayaan rundingan berdasarkan kepercayaan, kepuasan dua-dua pihak dan hubungan jangka masa panjang. Pendekatan ini membantu mengekalkan reputasi serta memastikan operasi aa, perniagaan terus stabil. Secara keseluruhannya, strategi komunikasi yang diamalkan oleh Nazra Enterprise menekankan kerjasama, kejelasan dan profesionalisme iaitu menjadikan rundingan lebih berkesan dan kesinambungannya. Seterusnya bagi pelan perundingan Nazla Enterprise melaksanakan proses yang terancang dan sistematik melalui enam peringkat utama. Yang pertama pengenalpastian isu dan keperluan seperti harga bahan mentah, kualiti produk dan jadual penghantaran. Yang kedua perancangan strategik rundingan dijalankan termasuk uh, latihan persediaan dan penyediaan skrip komunikasi. Yang ketiga perlaksanaan sesi rundingan diadakan melalui mesyuarat rasmi bersama vendor bagi mencapai persetujuan bersama secara profesional. Yang keempat, selepas Pasunan, keputusan akan dinilai dan akan dimuktamadkan oleh pengurusan tertinggi termasuk CEO, kewangan, operasi dan juga perundangan. Yang kelima, perlaksanaan keputusan dan tindakan susulan di, di mana dilakukan oleh jabatan berkaitan seperti operasi dan kewangan untuk memastikan semua keputusan dilaksanakan dengan betul. Akhir sekali, pemantauan dan penilaian keberkesanan dijalankan bagi menilai tahap kepuasan kedua-dua pihak serta memperbaiki kelemahan bagi rundingan yang akan datang. Secara keseluruhannya, dapat disimpulkan pelan perundingan ini menunjukkan bahawa komunikasi yang terancang, terusun, tersusun dan berpandukan SOP uh, merupakan kunci utama kepada kejayaan Nazlat Enterprise dalam uh, mengekalkan hubungan yang baik dengan vendor dan pelanggan serta dapat memastikan keputusan perundingan yang adil dan berkesan. Secara keseluruhannya lagi, strategik dan pelan komunikasi perundingan yang diamalkan oleh Nazrat Enterprise membuktikan bahawa komunikasi berkesan, latihan berterusan dan kerjasama antara jabatan adalah asas kepada kejayaan perniagaan yang mampan. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Ifan Haris bin Muhammad Saruddin, nombor kad matrik 290412. Saya ingin mengetahkan tentang hasil temuduga Asyik temuduga kami bersama pengurus kilang Nazla Enterprise Bagi sebuah syarikat pengurusan makanan sejuk beku Yang telah beroperasi lebih 15 tahun dan memiliki sijil halal Syarikat Nazla Enterprise sangat menekankan komunikasi dan perundingan Yang tersusun dengan dalam, dalam urusan dengan pembekal vendor serta pelanggan Pasukan rundingan melibatkan CEO, bahagian kewangan, operasi dan perundangan dan semua proses dijalankan mengikut SOP yang ditetapkan. Bagi memastikan komunikasi jelas, syarikat menyediakan garis panduan dan latihan kepada kaki tangan serta merekodkan ser setiap perbincangan dalam minit mesyuarat. Dalam rundingan, syarikat mengamalkan pendekatan win-win dengan mendengar keperluan pelanggan dan menyesuaikan MOQ serta harga supaya kedua-dua pihak mendapat manfaat. Cabaran utama ialah kawalan harga, kos dan penghantaran. Namun syarikat dapat menanganinya melalui maklum balas pelanggan dan latihan berterusan. Secara kesimpulan, kepercayaan, janji yang, yang ditepati dan komunikasi berkesan menjadi kunci kejayaan jangka panjang syarikat Nazla Enterprise ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Warahmatullahi Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Intan Nabila binti Abisuka kat Metrik 290369. Pada hari ini saya akan mengetahkan uh, cadangan dan strategi komunikasi perundingan <coughs> yang boleh ditambah baik. Jadi bagi menghadapi beberapa cabaran yang dihadapi oleh syarikat Nazla, Interp Nazla Enterprise berikut ialah beberapa cadangan dan strategi yang boleh dilaksanakan bagi memperkukuhkan keupayaan organisasi Uh, dengan meningkatkan kemahiran star serta menambah baik keberkesanan proses rundingan dengan pihak luar Cadangan pertama, uh, Nazra Interface ialah uh, boleh memperkukuhkan kemahiran star dengan memberi pendedahan kepada latihan lanjutan yang meningkatkan kecerdasan kecerdasan emosi uh, iaitu uh, emotional EQ uh, emotional intelligent EQ, komunikasi antara budaya serta pengurusan konflik semasa berunding ada ini penting bagi memastikan setiap wakil syarikat bukan sahaja mahir dari uh, segi teknikal tetapi juga boleh memiliki keupayaan interpersonal yang tinggi dalam menguruskan emosi, memahami pihak lain serta mengekalkan hubungan baik sepanjang proses rundingan. Jadi strategi pelaksanaan yang boleh uh, ditambah baik ialah menjalankan bengkel simulasi uh, iaitu role play negotiation secara berkala untuk memberi pengalaman uh, kepada staf. Yang kedua menjemput pakar perunding luar atau jurulatih profesional dalam bidang komunikasi untuk mengendalikan sesi latihan dalam berkaitan kawalan emosi, teknik mendengar iaitu active listening, bahasa badan serta kaedah membina hubungan kepercayaan semasa rundingan. Yang ketiga ialah menggalakkan perkongsian pengalaman antara jabatan selepas setiap rundingan melalui sesi pembelajaran dalaman dapat membantu staf mengenal pasti kesilapan dan berkongsi strategi yang berkesan. Cadangan yang kedua ialah Nazla Enterprise boleh memperkukuh proses perundingan harga dengan menggunakan pendekatan berasaskan uh, data dan analisis kos sebenar sebelum sesi rundingan dijalankan. Pasukan kewangan dan operasi perlu menyediakan laporan terperinci mengenai struktur kos uh, termasuk harga bahan mentah uh, semasa pasaran dan kos pengeluaran serta margin keuntungan. Uh, untuk uh, yang dengan data yang lengkap agar pihak syarikat dapat menyampaikan justifi harga dengan yang baik. Jadi strategi uh, terdapat tiga strategi iaitu boleh mengamalkan pendekatan komunikasi telus uh, berasaskan fakta dan mengumumkakan data sokongan. Yang kedua boleh menggunakan bahasa diplomatik dan empati semasa menyampaikan justifikasi agar benda tidak berasa ditekan. Dan yang terakhir ialah menekankan prinsip win-win uh, situation dengan mencadangkan alternatif seperti diskaun bagi pembelian pukul kepada uh, untuk kontrak jaga panjang Cadangan yang ketiga ialah Nazrat Enterprise perlu menekankan pentingnya payawayan kualiti yang konsisten dengan membangunkan kualiti assurance framework yang dipersetujui bersama vendor uh, Payawayan ini untuk meliputi spesifikasi bahan mentah terhadap kelembapan, tekstur warna dan tarikh luput bahan Uh, kerana pihak nazat intepat ada mengalami masalah uh, dari segi kualiti yang kualiti bahan mentah yang diperolehi Jadi uh, antara strategi komunikasi ialah menggunakan komunikasi visual dan dokumentari uh, seperti contoh produk yang dan juga katalog untuk memahami lebih lanjut uh, piawaian kualiti dengan lebih jelas Mengamalkan komunikasi dua hala secara berterusan uh, di mana vendor boleh memberi maklum balas mengadakan mesyuarat sebabkan kualiti berkala iaitu untuk menilai prestasi pembekal uh, dan membincangkan ruang penambahbaikan yang boleh uh, dipersetujui oleh kedua-dua pihak. Cadangan yang terakhir iaitu cadangan yang keempat ialah uh, boleh melaksanakan sistem komunikasi pemantauan digital seperti penggunaan supply chain management system atau real time tracking platform. Sistem ini membolehkan syarikat dan vendor uh, menjejak status penghantaran, stok serta maklumat logistik secara langsung Jadi, strategi yang boleh digunakan ialah menjalankan perbincangan awal dan penyelarasan, penyelarasan jadual penghantaran dengan vendor sebelum kontrak dimutamakan untuk mengelakkan pertindihan atau kelewatan Yang kedua, menggunakan komunikasi proaktif aa, yang Apabila berlaku perubahan jadual, contohnya melalui email rasmi ataupun aplikasi komunikasi syarikat dalaman yang ketiga, mengadakan mesyuarat koordinasi bulanan antara uh, syarikat dan vendor untuk menilai prestasi penghantaran serta uh, logistik uh, untuk pasti proses kelewatan yang lebih awal. Jadi, secara keseluruhannya, pelaksanaan keempat-empat cadangan dan strategi... Uh, kebesaran ini dapat meningkatkan kecekapan rundingan, kualiti perhubungan dengan vendor serta imej profesional Nazla Enterprise melalui komunikasi yang berkesan berasaskan data dan berorientasikan jangka panjang dapat dicapai. Sekian itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Muhammad Rafiq bin Muhammad Rashid Nombor metrik 269164 Saya akan menerangkan justifikasi cadangan dan strategi komunikasi perundingan yang ditambah baik Yang pertama adalah langkah strategik meningkatkan keupayaan semua manusia di Nazla Enterprise Iaitu melalui latihan kecerdasan emosi iaitu EQ membantu pekerja mengenali mengawal dan menzahirkan emosi secara positif untuk mengurangkan konflik serta meningkatkan keberkesanan rundingan. Seterusnya ialah komunikasi antara budaya iaitu melatih pekerja memahami etika, nilai norma pelbagai budaya bagi memastikan mesej tidak disalah tafsir. Seterusnya ialah pendek Pendekatan ini menekankan kepekaan budaya melalui latihan seperti role play nego negotiation dan active listening workshop. Seterusnya ialah pembelajaran secara berterusan. Amalan post negotiation sharing and refleksi selepas rundingan memperkukuhkan budaya memperkukuhkan budaya kaizen pen iaitu penambahbaikan berterusan dalam organisasi. Seterusnya, bagi justifikasi yang kedua iaitu pendekatan runingan berasaskan data bagi meningkatkan kebekasanan dan ketulusan keputusan. Iaitu hal ini, pendekatan runingan berasaskan data bagi Nazla Enterprise mengamalkan runingan berasaskan data bagi memastikan keputusan yang dibuat secara profesional dan berfakta. Setiap cadangan harga disokong oleh analisis kos, margin keuntungan dan data pasaran menjadikan hujah lebih kredibel, kredibiliti dan serta tulus. Pendekatan ini menunjukkan komunikasi beretika dan accountability. Corporate Mengurangkan salah faham antara syarikat dan vendor Strategi ini juga menyokong prinsip rundingan menang-menang Atau win-win dengan menawarkan fleksibiliti Pembayaran dan kontrak jangka panjang Penglibatan pengurusan atasan Menegaskan takdir urus yang baik Manakala pendekatan berasaskan fakta meningkatkan Kecekapan, kepercayaan dan imej korporat Nazla Enterprise Oleh anda, aa, Itu saja daripada saya Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Sulastri Binti Osman, nama metrik 290465 akan menerangkan mengenai uh, kesimpulan. Uh, kesimpulannya, amalan strategi komunikasi perundingan di Nazla Enterprise memangnya menggunakan pendekatan profesional terancang dan mempunyai prosedur piawai operasi yang baik. Meskipun berhadapan dengan cabaran uh, seperti isu kenaikan harga dan kualiti bahan mentah, Nazla Enterprise berjaya membuktikan bahawa syarikat itu mampu menangani cabaran tersebut melalui amalan komunikasi yang baik oleh warga Nazla Enterprise. Amalan komunikasi dengan pendekatan pendengaran aktif, komunikasi berasaskan data dan prinsip menang-menang atau win-win situation Usaha ini bukan sahaja mampu membantu mengekalkan hubungan baik dengan vendor tetapi juga membantu dalam mengukuhkan reputasi syarikat sebagai organisasi yang matang dan beretika dalam berunding. Melalui cadangan penambahbaikan seperti kecerdasan emosi, EQ dan komunikasi antarabudaya, Penggunaan analisis data dalam rundingan harga, pembangunan rangka kerja, jaminan kualiti serta dua serta pemantauan logistik Nazla Enterprise dijangka dapat meningkatkan keberkesanan komunikasi, ketulusan keputusan dan kecekapan operasi syarikat melalui uh, kecerda latihan kecerdasan emosi dan komunikasi antara budaya jelas menunjukkan bahawa syarikat komited untuk meningkatkan kemahiran kaki tangan dari sudut kepekaan sosial dan kemahiran interpersonal. Strategi komunikasi perundingan Nazla Enterprise bukan sekadar bertujuan untuk tujuan komersial seperti kejayaan perundingan dalam perniagaan sahaja. Komunikasi perundingan di Nazla Enterprise mementingkan pembinaan kepercayaan, profesionalisme dan hubungan jangka panjang yang baik dengan semua pihak berkepentingan dengan syarikat. Strategi ini secara keseluruhannya akan meningkatkan imej Translat Enterprise sebagai syarikat yang inovatif dan berorientasikan kecemerlangan dalam pengurusan hubungan sosial. Sekian, okay, terima kasih.